يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. فطرهnya semua orang nak kahwin ramai Melaka. Nak. Ha, tapi masalahnya tak ramai ya. Ada keberanian. Neh. Ha. Neh, betul tak? Ha, betul ah. Tengok ketua polis negara program ini. Pistol ni 9mm Browning. Ah nak. Seorang ni tak berani. Orang nufsu lagi rumah. Nampak? Ha. Ngajar silat, silat lincah. Silat gayung. Nampak? Ha, silat lagi. Tiga lain. Nampak tak? Seorang Melaka bini. Takut. Lepas tu lebih orang perempuan ni nampak lembek. Dia menang dengan lelaki dia. Lepas kalau kita cerita bab-bab nikah ramai, kadang-kadang orang dia, Allah tak ada bab lain. Bab ni sama. Ha, itu dia bimbang kalau lelaki mari dengar kita mengajar. Tak usah bimbang. Suami-suamimu memang nak nikah tapi tak berani. Dia takut kamu. Faham? Ha, itu kelebihan orang perempuan. Nah, memanglah. Tengok mana-mana tu. Neh? Ha, tengok pada lurut janggut ni. Ho. Seorang eh bini dah berani. Seorang ni. Neh, tak bagi atau rekat apa bodoh tak berani seorang tu. Eh. Neh? Ha. Kau jaga JJ kalau cepa. Allah, misal ni, eh? Misal. Tak. Misal. Nampak? Kalau lembek, kalau kalau ambil kerja J. Dia tak cari lagi interview. Faham? Interview warden J. Ha, dia masuk. Ha, dia, Yusuf, masuk. Ha. Ha, dah ambil. Dah ambil kerja J. Dia ambil dah. Assalamualaikum. Ha, ha, kerja J boleh. Ha. Kalau misal ni pih kot pinggan macam pinggan belia, dah ambil. Oh, misal tebal. Faham tak? Ha, kalau dia check out ni, memang je warden terus orang ambil. Nak? Ha, tak cari lagi tengok. Kalau cepat. Seorang ni bini. Orang salah ngamuk, dia pegang gitu. Dah besar. Ha, tubik tahi orang salah. Apa hebat ni? Itulah lebihnya orang puan. Nak? Hmm. Orang panggil benda ada seorang tu, pok mak apa Allah. Kalau taki-taki ni, tak jadi apa? Taki ya. Dia orang makan, zaman dulu pada pakaian. Nak, jasa mesin ni buat tak tapak tangan tak jadi apa? Nak, tak akan baju panah. Dah ilmu banyak belak-belak. Nak, kalau lepas duk tak pala bau. Turun rumah ni misal. Naik cokan gini. Ha tak. Orang tengah minum. Minum air pomak, pomak. Takut dia. Backing. Kubah dia pegang itu. Cerita zaman dulu. Kubah. Kubah. Senyak kubah. Rimah tengok-tengok dia. Tubik tahi. Sama. Tapi pomak balik rumah. Bini dia tak lambu. Dia pun jatuh misal. Ha tak. Pasal anu bisa lagi. Ha, lepas tu orang puan tak usah takut lah. Memang suami-suami ni kata belaka tapi dadak keberanian. Dah, ha, tak ramai orang berani macam aku ni. Nah. Ya taibah, ya taibah.